Jangan buat sembahyang hajat ramai-ramai. Macam mana nak bagi orang faham? Satu, sembahyang hajat tu punya dalil. Kedua, pergi buat jemaah pula. Lepas tu, buat pula cara. Rakaat pertama baca qulhu, rakaat tu baca banyak ni. Lepas tu, sujud pula. Minta pula dalam sujud, bagi salam semua, sujud ramai-ramai minta. Mana kita nak bagi tahu? Dia telah percaya benda tu ibadah. Bila kita bagi tahu benda tu bidah, jangan buat. Nabi kata masuk neraka. Oh, dia kata sembahyang hajat masuk neraka. Rasuah tak masuk neraka. Apa pikona aku tu? Dia tak boleh faham kita nak bagi tahu apa kat dia. Kita faham apa dia kata. Dia tak faham bahasa kita. Dia kata lagi besar benda duk ada hangpa tak mau cakap, sembahyang hajat hangpa pi cakap. Sembahyang hajat ni aku nak beritahu kat hang, dia kata nak buat buat, tak mau buat sudah. Nak bagi pahala ni Tuhan bukan hang, dia kata. Allahu akbar. Ish. Kan syarat, syarat amal tu jadi soleh tiga kan kita mengaji baru ni. Seorang mukmin, apa lagi satu? Ikut Nabi dan ikhlas kepada Allah. Tiga syarat. Dalam tiga tu ikut Nabi, mutabaah, ikut Nabi dua ada. Macam mana? Pernahkah Nabi buat sembahyang hajat ramai-ramai ni? Yang Nabi buat ramai-ramai sembahyang gerhana, bulan, gerhana matahari, minta hujan, raya haji, raya puasa, sembahyang tarawih. Tu Nabi pernahlah buat ramai-ramai berjamaah. Tapi sembahyang hajat tak masuk bab. Nabi buat ramai-ramai. Yang kita duk pergi buat pasal apa? Yang Nabi buat ramai-ramai ni apa? Doa ramai-ramai dah. Bila balak turun. Doa Al-Kart nama dia. Doa ketika balak turun. Ya, baca. Semua boleh kata amin. Kunut nazilah. Ha, ada doa dia. Amin ramai-ramai. Tapi dalam sembahyang, dalam khutbah jemaat, Nabi baca doa, sahabat tak kata amin. Dan Nabi pun tak angkat tangan sebagai khatib doa. Nabi hanya angkat jari telunjuk. Pasal apa kita tak boleh ikut macam Nabi? Dan apa dia yang duk ada dalam hati perut kita menghalang kita ikut Nabi itu, apa dia? Kita duk kata ikut Nabi, bukan ikut pak tiri laki mak kita. Dah, ikut Nabi. Dan apa dia masalah tu? Kita kata ikut Nabi, kembali pada Nabi, huwa Rasulullah. Dia Rasulullah, dia utusan Allah, dia tetap. Sambut maulud Nabi duduk depan sekali. Sayang, selawat. Anta Samsun, anta Badrun, anta Nurun, pauqa Nuri. Betul buat tahlil pada nas. Macam mana kita ni, ikhwan? Tapi tahu, duk baca ni hadis, bida'ah masuk neraka. Buat juga. Buat juga. Tapi kita ni macam mana kita ni? Dan dalam mazhab Syafi'i kan, boleh tak imam baca zikir kuat-kuat? Baca doa kuat-kuat? Boleh. Boleh kan? Bila? Bila dia nak ajak makmum dia apa itu zikir, apa itu doa. Sebab yang main ni betul-betul kosong. Lepas semayang pun dia tak tahu ayat kursi. Kita kata baca ayat kursi sah. Ada ayat kursi kata-kata. Dia bayang kalau ayat kursi ada ayat meja macam mana? Mesti lagi panjang apa ayat tu? Maksud dia kosong lah kan. Kata Imam Syafi'i dalam kitab dia Al-Um, Az-Zikr Ba'da Salah, zikir lepas sembahyang, dia kata imam boleh mengangkat suara, mengajak makmum zikir yang kena baca dan boleh ulang-ulang sampai makmum tu tangkap zikir. Ketika itu imam memberhentikan bacaan kuat dan baca pelan balik. Clear lah. Itu siapa kata? Imam Syafi'i. Muhammad bin Idris Al-Syafi'i sebut. Imam Buwaiti merekodkan. Rabi' merekodkan benda tu dalam kitab induk dia Al-Um. Cantik eh? Menepati sunnah. Nabi ajak sahabat dalam hadis Ibn Abbas. Subhanallah, subhanallah. Ibn Abbas kata, aku duduk dengar Nabi zikir. Awak deras sangat. Nabi duduk ajak sahabat. Lepas sembahyang nak baca apa? Tapi yang Nabi ajak. Kenapa kita tak boleh buat macam tu? Ni yang duk main sembahyang jemaat, sembahyang ni semua ni. Takkan ayat kursi tak tahu?
Beralih-beralih assalamualaikum, semua ni kira semua ni telinga hitam belakang ni. Hari-hari jemaah tu lah mak, depa dah tahu dah. Tapi pasal apa? Sifat zikir tak boleh berhenti. Pasal apa? Pasal dah jadi sedap. Dah jadi sedap. Kan macam apa nama sahabat kita sebut baru ni, kan? Apa? Zikir pelan orang boleh terima. Lepas sembahyang kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zikir pelan-pelan, subhanallah, subhanallah. Okey, dia boleh terima. Tapi tak baca doa dia tak boleh terima. Hang tak mau zikir pun tak apa, pelan pun tak apa, tapi tang doa kena angkat tangan. Kalau doa tak angkat tangan di masjid besar-besar ni, masjid negeri ke masjid daerah ke, imam mesti kena pecat 24 jam. Imam nak ikut mazhab Syafi'i kena pecat 24 jam. Bukan ikut sunnah, ikut mazhab Syafi'i kena pecat 24 jam. Itu dia. Lebih-lebih imam buat perangai, bagi salam belah kanan, bagi salam belah kiri, terus bangkit buat sembahyang ba'diyah maghrib 2 rakaat. Imam boleh kena 3-2-4 mandatory gantung sampai mati. Jangan buat pasal. Pasal apa jadi macam tu? Pasal apa jadi macam tu? Ini sunnah Nabi. Tapi kita ada benda dalam hati ni, tak mau ikut. Tak. Kita kena ikut sunnah. Semayang ke, zikir ke, apakah, kena ikut sunnah. Kena ikut sunnah.